Salam sejahtera, tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. PRU 15, janji TPM lebih seorang didakwa tawaran MI segera. Cadangan jawatan timbalan Perdana Menteri diisi lebih awal seorang calon termasuk daripada Sabah dan Sarawak dilihat sebagai janji MI segera, kumpulan terdesak mencari sokongan untuk menang pilihan raya. Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man menyifatkan cadangan itu cuma janji politik sekadar memenuhi permintaan parti politik di Sabah dan Sarawak. Tawaran bersifat MI segera adalah gambaran kumpulan terdesak. Saya yakin apa saja yang diminta kepada kumpulan terdesak ini akan dijanjikan. Minta sungai pun mungkin diluluskan, namun persoalannya apakah ia wajar dan baik untuk masa depan negara, katanya kepada Berita Harian. Beliau mengulas cadangan Barisan Nasional dan Pakatan Harapan yang mahu mewujudkan jawatan timbalan Perdana Menteri dengan salah satu jawatan itu dilantik dalam kalangan wakil dari Sabah, Sarawak dan Semenanjung. Semalam pengurus BN Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi ketika perasmian program gelombang biru Zon 3 Papar memaklumkan jawatan 3 TPM akan diwujudkan jika BN muncul dominan untuk membentuk kerajaan persekutuan dengan jaminan wakil dari Sabah dan Sarawak dan Semenanjung dilantik yang menjadi manifesto parti untuk pilihan raya umum ke-15. Pengurusi PH juga Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam jelajah PH Sabah mengumumkan dua jawatan TPM membabitkan seorang dari Semenanjung dan seorang wakil Sabah atau Sarawak. Tuan Ibrahim menegaskan kewujudan jawatan TPM dalam kerajaan tidak perlu disandarkan kepada keperluan bagi pembangunan sesuatu wilayah, sebaliknya signifikasi kepada seluruh negara. Katanya jawatan Perdana Menteri dan TPM mestilah memikirkan kepada pembangunan seluruh negara. Tidak perlu wujud jawatan TPM bagi satu wilayah saja, ia hanya akan menambah kos bagi kerajaan. Selama 60 tahun kita merdeka, semua wilayah diberi perhatian yang sama. Bahkan kita telah mewujudkan jawatan Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak, katanya. Tuan Ibrahim yang juga Menteri Alam Sekitar dan Air berkata, apa yang penting bukan jawatan, tetapi perancangan pembangunan dan peruntukan keuangan bagi membangunkan negeri yang miskin bukan hanya di Sabah dan Sarawak, tapi juga di negeri Semenanjung. Katanya rakyat diingatkan agar tidak terpengaruh pada tawaran spontan dibuat tanpa perancangan yang rapi kerana pengalaman PH pemerintah selama 22 bulan dengan pelbagai janji dibuat dalam buku khas manifesto tetapi tidak dilaksanakan selepas mereka beroleh kuasa. Mengulas lanjut, katanya pada masa ini Perikatan Nasional tidak membincangkan mengenai jawatan TPM jika parti itu berkuasa nanti. Salam sejahtera, tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. PRU 15, janji TPM lebih seorang didakwa tawaran MI segera. Cadangan jawatan timbalan Perdana Menteri diisi lebih awal seorang calon termasuk daripada Sabah dan Sarawak dilihat sebagai janji MI segera, kumpulan terdesak mencari sokongan untuk menang pilihan raya. Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man menyifatkan cadangan itu cuma janji politik sekadar memenuhi permintaan parti politik di Sabah dan Sarawak. Tawaran bersifat MI segera adalah gambaran kumpulan terdesak. Saya yakin apa saja yang diminta kepada kumpulan terdesak ini akan dijanjikan. Minta sungai pun mungkin diluluskan, namun persoalannya apakah ia wajar dan baik untuk masa depan negara, katanya kepada Berita Harian. Beliau mengulas cadangan Barisan Nasional dan Pakatan Harapan yang mahu mewujudkan jawatan timbalan Perdana Menteri dengan salah satu jawatan itu dilantik dalam kalangan wakil dari Sabah, Sarawak dan Semenanjung. Semalam pengurus BN Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi ketika perasmian program gelombang biru Zon 3 Papar memaklumkan jawatan 3 TPM akan diwujudkan jika BN muncul dominan untuk membentuk kerajaan persekutuan dengan jaminan wakil dari Sabah dan Sarawak dan Semenanjung dilantik yang menjadi manifesto parti untuk pilihan raya umum ke-15. Pengurusi PH juga Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam jelajah PH Sabah mengumumkan dua jawatan TPM membabitkan seorang dari Semenanjung dan seorang wakil Sabah atau Sarawak.
Tuan Ibrahim menegaskan kewujudan jawatan TPM dalam kerajaan tidak perlu disandarkan kepada keperluan bagi pembangunan sesuatu wilayah, sebaliknya signifikasi kepada seluruh negara. Katanya jawatan Perdana Menteri dan TPM mestilah memikirkan kepada pembangunan seluruh negara. Tidak perlu wujud jawatan TPM bagi satu wilayah sahaja, ia hanya akan menambah kos bagi kerajaan. Selama 60 tahun kita merdeka, semua wilayah diberi perhatian yang sama. Bahkan kita telah mewujudkan jawatan Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak, katanya. Tuan Ibrahim yang juga Menteri Alam Sekitar dan Air berkata, apa yang penting bukan jawatan, tetapi perancangan pembangunan dan peruntukan kewangan bagi membangunkan negeri yang miskin bukan hanya di Sabah dan Sarawak, tapi juga di negeri Semenanjung. Katanya rakyat diingatkan agar tidak terpengaruh pada tawaran spontan dibuat tanpa perancangan yang rapi kerana pengalaman PH pemerintah selama 22 bulan dengan pelbagai janji dibuat dalam buku khas manifesto tetapi tidak dilaksanakan selepas mereka beroleh kuasa. Mengulas lanjut, katanya pada masa ini Perikatan Nasional tidak membincangkan mengenai jawatan TPM jika parti itu berkuasa nanti. Salam sejahtera, tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. PRU 15, janji TPM lebih seorang didakwa tawaran MI segera. Cadangan jawatan timbalan Perdana Menteri diisi lebih awal seorang calon termasuk daripada Sabah dan Sarawak dilihat sebagai janji MI segera, kumpulan terdesak mencari sokongan untuk menang pilihan raya. Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man menyifatkan cadangan itu cuma janji politik sekadar memenuhi permintaan parti politik di Sabah dan Sarawak. Tawaran bersifat MI segera adalah gambaran kumpulan terdesak. Saya yakin apa saja yang diminta kepada kumpulan terdesak ini akan dijanjikan. Minta sungai pun mungkin diluluskan, namun persoalannya apakah ia wajar dan baik untuk masa depan negara, katanya kepada Berita Harian. Beliau mengulas cadangan Barisan Nasional dan Pakatan Harapan yang mahu mewujudkan jawatan timbalan Perdana Menteri dengan salah satu jawatan itu dilantik dalam kalangan wakil dari Sabah, Sarawak dan Semenanjung. Semalam pengurus BN Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi ketika perasmian program gelombang biru Zon 3 Papar memaklumkan jawatan 3 TPM akan diwujudkan jika BN muncul dominan untuk membentuk kerajaan persekutuan dengan jaminan wakil dari Sabah dan Sarawak dan Semenanjung dilantik yang menjadi manifesto parti untuk pilihan raya umum ke-15. Pengurusi PH juga Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam jelajah PH Sabah mengumumkan dua jawatan TPM membabitkan seorang dari Semenanjung dan seorang wakil Sabah atau Sarawak. Tuan Ibrahim menegaskan kewujudan jawatan TPM dalam kerajaan tidak perlu disandarkan kepada keperluan bagi pembangunan sesuatu wilayah, sebaliknya